opening deck run. Let's go. What the hell, Cheville? Cheville. Cheville dalam standard dia biasa je. Tapi dalam brawl dia not bad lah. Sebab kau boleh spam dia. Damn. Ada mana teks ke? Oh, ada mana? Ada ni, command teks ke? Fuck you, man. Part. Dare you. Giant. Oh shit, it's a giant. Oh, block that. Block it, block it, block it. Oh, no mana, shit. Okay, block. Wanna bomb. Okay. Fuck, come in here, come on, Hazel. Ini, kita reveal. What the hell is this? Ho. That's just Echo. Oh, nice. What's that? Oh. Yeah, Paru ni perlukan 3 of each. Bapak susah eh, Pat. aku main hampir je tu. Sini tu. Susah je nak cast Paru ni. No. Yo! What up? Jangan curi! Sampai end of turn kan? Yep. Oh, cari kat tu. Babi, kat sos-sos kan? Until your next turn. I see your next turn. Oh shoot. Sekejap, bila aku dapat ni pai? Tezimok ke? Apa dah? Bila aku dapat Tezimok ke? Ini aku dapat apa nama? Zalan punya... Zalan eh? Zalan kot? Jangan silap aku. Zalan punya booster pasal aku buka tiba apa? Apa aku nak buat sekarang? Sekarang ni aku nak bunuh Tectonic Giant ni dulu. Don't destroy. Oh, kau guna ni eh, Tezimok. Damn you. Spell best here. Tak
apa, aku terima 3 damage. Dia aku dapat beli yang 3 life bro. Look better. Drop 3, okay. Reveal eh? Tak kan? Tak. What the hell semua kat? Aduh. Semua sampah sial. Dia tak select aku straight, so dia ada alternatif yang lagi bagus. Tapi ada punya. Tak ada land tu, I got no land. I got no blue. Shoot. Anjing lah, shoot. Tunggu lah. Kau guna deck Finn eh? Tapi aku tak letak Finn sebagai commander lah. Sebab kau letak Finn sebagai commander dia konsisten sangat, negara tak minat. Okay. Do not destroy this place. Please do not destroy. Block lah. Tak nak lah. Jeez, tak nak. Okay, tak apa. The reveal. Berapa banyak kau ada, Zian? Oh, dia reveal je. Dia reveal saja. Oh, fuck man. Damn. Kuat saya bila fikir balik, tak apa, tak zimok. Oh, ni boleh combo dengan bounce tu. Reveal kan. Apa, boleh reveal berapa banyak. Sama ni masuk FN bounce tadi. Cik, lima bulan aku habis. Cheers, thanks bro. Smart deck. No blocks. Damn, semua dia touch. Semua dia touch, ya. Deck dia touch. Oh man. Bagus tu, James yang lima klik. Tapi masalah dia tu lah, I got no blue eh. Kill me. Okay. Sekejap, kau block tak mati kan, kan? Yep. Kalau mati, mati balik. Fucking death touch. Oh shoot. Kill me. Hi. Death by death touch. Fucking shite. Death touch. KK, have no cup back. Sebelah tengok.